Datuk Dr. Amin Senin dilantik sebagai Ketua Pengarah Pelajaran Kementerian Pendidikan mulai 19 Oktober 2017. Beliau menggantikan Tan Sri Dr. Khair Muhammad Yusof. Menurut kenyataan Jabatan Perdana Menteri, pelantikan Datuk Dr. Amin itu berdasarkan ciri-ciri kepimpinan, kelayakan, pengalaman dan kompetensi yang dimiliki khususnya dalam bidang pengurusan dan pembangunan pendidikan. Datuk Dr. Amin Senin berkelulusan ijazah Sarjana Muda Kepujian dalam beberapa bidang. Antaranya dalam sains dan pendidikan dalam bidang matematik dari Universiti Sains Malaysia, ijazah sarjana sains pembangunan sumber manusia dari Universiti Putra Malaysia dan doktor falsafah perancangan dan pembangunan sumber manusia dari Universiti Malaysia Sabah. Beliau telah berkhidmat dalam perkhidmatan awam selama lebih 33 tahun bermula pada 1 Ogos 1984 ketika menyertai perkhidmatan pendidikan. Datuk Dr. Amin juga pernah menyandang jawatan Timbalan Ketua Pengarah Pelajaran Pengarah Institut Aminuddin Baki dan Timbalan Rektor di Institut Pendidikan Guru Malaysia.